kami pihak Parti Islam menyokong keputusan Bersih, NGO Bersih, untuk mengadakan himpunan Bersih 3. Mereka akan mengadakan himpunan aman secara duduk bantah pada 28 hari bulan April di Dataran Merdeka. Kami daripada Parti Islam PAS dan parti-parti dalam Pakatan Rakyat PKR dan UAP menyokong pendirian NGO Bersih itu dan akan mengerahkan ahli dan penyokong kami untuk hadir dalam himpunan tersebut. Sekarang saya nak bagi ingatan dan amaran kepada Datuk Seri Negeri. Pastikan pilihan raya akan datang bebas dan adil. Kalau tidak, rakyat akan bangun bangsa. Reformasi! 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 Reformasi!马来西亚首都吉隆坡举行大规模的集会，马来西亚最大规模的集会。